Baik, adil, inklusif, kedaulatan undang-undang dan kepelbagaian. Itu antara prinsip yang ditekankan dalam era Malaysia Baharu. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata, berpandukan prinsip itu, politik dan tadbir urus negara mengalami perubahan besar selepas PRU ke-14 9 Mei lalu. Itu yang dikongsi Datuk Seri Dr. Wan Azizah dalam ucapan pada Sidang Kemuncak Asia Eropah ASEM ke-12 di Brussels, Belgium bertajuk memperkukuh sistem pelbagai hala meningkatkan kerjasama ASEM untuk cabaran global. Wartawan Wan Rosmaramli melaporkan. Timbalan Perdana Menteri menekankan di bawah era Malaysia Baru, rakyat negara ini sama sekali menolak fahaman perkauman. Pelampau agama juga amalan rasuah. Paling penting, amalan tadbir urus yang baik berlandaskan kepada prinsip undang-undang menjadi keutamaan kerajaan. Beliau turut memaklumkan meskipun kepelbagaian di Malaysia ini adakalanya mencabar, namun ia merupakan satu rahmat dan menjadikan negara lebih kuat. Our strength comes from uniting on a common path and our shared values, the values of inclusivity, of living side by side, in tolerance and harmony, sharing a common vision for Malaysia to succeed and stand united during times of adversity. These are values that ushered in the first ever change in government since Malaysia's independence. Berucap pada sesi pleno kedua di sidang kemuncak ini, Datuk Seri Dr. Wan Azizah mengambil kesempatan untuk menerangkan dengan lebih mendalam berkaitan Malaysia Baru kepada pemimpin dari blok Asia dan Eropah. Ini merupakan lawatan pertama beliau ke Eropah selepas dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri.